Keperluan kita untuk mendekatkan rakyat dan pendengar supaya dekat dengan Islam. Bila mereka dekat dengan Islam, mereka akan dekat dengan perjuangan Islam. Kalau setakat dekat dengan Islam, tak terlibat dengan perjuangan Islam, dia tak pergi ke mana. Ubi itu. Kerana Islam ni perlu diperjuangkan. Ya. Sehingga agama Allah Subhanahu Wa Taala mesti tertegak di atas muka bumi. Kerana itu matlamat Allah Ta'ala cipta kita atas muka bumi. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilu fil ardi khalifah. Ketika mana Allah Ta'ala berfirman kepada para malaikat, sungguh aku nak jadikan Adam ini jadi khalifah. Maknanya matlamat manusia diantar ke muka bumi menjadi khalifah. Khalifatullah fil ard, mentadbir muka bumi. Bukan kerja kita ibadat je. Ibadat ni tak perlu buat. Nak menggantikan tempat kita ni, malaikat pun banyak buat ibadat. Itu sebab malaikat berdialog. Ataj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku dima' wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lah. Ya Allah, adakah kau nak menciptakan makhluk yang akan menumpah darahkan di atas muka bumi, sedangkan kami senantiasa bertasbih dan mentakdiskan kau. Malaikat dah buat. Kita tak boleh fight ibadat malaikat. Tetapi satu kerja Tuhan beri kepada manusia ini, keturunan Nabi Adam AS, satu kerja yang malaikat tak boleh buat, iaitu khalifatullah filah, mentadbir. Malaikat tak kerti mentadbir. Dia kerti buat ibadat saja. Jadi UMNO ni dia nak jadi malaikat, dia nak buat ibadat saja. Mentadbir muka bumi tak mau. Bila sebut kita nak mentadbir, nak jadi khalifah, kita ni khalifah mentadbir. Kita nak uruskan muka bumi yang Allah Ta'ala beri kat kita hari ni, nak mentadbir dengan acuan apa? Tuan-tuan nak mentadbir rumah tangga, nak tadbir negeri, nak tadbir negara, kena guna acuan apa? Kalau manusia mentadbir mengikut kepala otak masing-masing, lain zaman, lain cara, lain negeri, lain cara, dia tak ada sistem, dia buat kepala masing-masing. Tersebab dunia jadi haru biru. Perdana Menteri ni naik, perangai Perdana Menteri. Perdana Menteri seko lagi naik, perangai dia pula. Besok ke seko lagi naik, lain pula cara. Dia tak jadi. Dia mesti ada satu sistem yang Allah tak hantar kita datang daripada Allah. Nak mentadbir kena sistem Allah juga. Sibghatullah wa man ahsanu minallahi sibghah. Sistem Allah, kerangka Allah. Sistem mana yang lebih baik daripada sistem Allah? Tak ada. Sebab hari ni persoalannya bukan isu orang Melayu tak semayang, bukan isu orang Melayu tak puasa. Orang Melayu semayang, puasa. Isu yang tak ada hari ini ialah isunya Islam tidak didaulatkan. Itu isu dia.